Kau biar habis. So okey lah Syuk. Boleh. Eh, tak tolak, tak tolak, tak tolak. Eh, cermin, cermin, cermin. Jangan tu, bahaya tu. Bahaya, bahaya, bahaya. Cermin, cermin, bahaya. Cermin, bahaya, cermin, bahaya. InsyaAllah. Cermin, bahaya, cermin, bahaya. Cermin, bahaya, cermin, bahaya. Ui, habis tu. Habis semua. Habis semua. Tu macam bumbu rumah aku ke? Weh, habis. Bahaya tu. Memang betul betul betul. Dah belana, belana. Tengok. Tak tingkap pecah lagi. Oh, apa punya? Kita beli orang lah. Kerja ni cepuk. Kau sabar ni bang.